Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam tentu Malaysia guys. Welcome back to Ma Fatimah's Cooking Channel, Mamah Cookings guys. Jadi kami daripada Ma Fatimah's Cooking Channel hendak mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua umat Islam ya. Wah, beria-rianya raya kali ini. Saya punya tekak dah jadi sikit ya. So, adjust lah korang. Jadi, untuk hari raya special ini, Mak Fatimah nak menunjukkan resepi untuk memasak biryani kambing special Mama style punya. Ya, so sebelum korang tengok video ini, jangan lupa tekan like, share dan subscribe ya guys. So, jom kita tengok bahan-bahan yang diperlukan. Bunga batu hitam, kayu manis, jadi patri ataupun jawitri dalam bahasa Inggeris adalah nutmeg mace ya. Nanti kita ada bunga lawang, buah pelaga hitam, buah pelaga, cengkeh, biji ketumbar, jintan putih, jintan manis, lada hitam. So ini adalah rempah-rempah yang kita kena blend ya. So pertama sekali kita ambil jelah satu blender and then kita masukkan semua rempah-rempah yang saya sebut tadi. Okey, kalau blender kecil kita separuh-separuh blend dululah. Okey, kita blend dulu bahan pertama yang dulu dalam satu pinggan tu and then lepas dah blend tu kita masukkan ke dalam satu pinggan macam ni. Tengok guys. Wangi betul dia punya rempah. Okay, and then kita masukkan yang lagi baki punya rempah tu and then kita blend-blend. Jadilah serbuknya. Kita masuk je tepi serbuk yang kita blend tadi ya. Okay, seterusnya kita ada bawang merah yang sudah dihiris ya. And then kita ada tomato yang sudah dipotong. Kuantitinya memang lebih kerana kita nak masak untuk 80 orang ya. And then kita ada cili padi warna hijau ikut kepedasan ya. And then kita ada daun pudina, daun ketumbar yang sudah dipotong kecil-kecil. Yang lain barang-barang tu kita takkan tengok ya. Okey, pertama sekali kita ambil je satu buruk besar untuk cukup memasak untuk 80 orang lah. Agak-agak lah ya guys. And then kita masukkan minyak sapi. Minyak sapi secukup lah ya. Cap QBB guys. And then kita masukkan minyak masak secukupnya. QBB separuh. Minyak sapi separuh. Minyak masak separuh macam tu. Okey, lepas dah panas tu kita masukkan serai, batang serai ya. And then kita masukkan rempah iaitu kayu manis, cengkeh, bunga lawang serta buah pelaga ya. And then kita kacau-kacau guys. Okay, lepas dah kacau-kacau tu, tibanya masanya untuk kita nak masukkan bawang merah yang sudah dihiris. Okay, baik, lepas dah masukkan bawang merah, kalau tak cukup minyak, kita boleh masukkan secukup minyak masak ya. Bila kita gaul-gaul tu, kita agak-agak kita boleh tahulah tak cukup minyak masak ke apa ke. So, kita tuangkan jelah sikit. Okay, and then kita mula jelah kacau-kacau. So, bahannya lebih banyak. So, kita kena tunggu lama sikit lah untuk bawang merah menjadi golden brown sikit lah. Masak betul-betul ya. Okay, so sekarang kita nak buat apa? Kita dah cucikan serta bersihkan kita punya daging kambing. Mutton guys. Fresh-fresh gitu. So, kita dah cuci dah. Air pun sudah ditapis. So, sekarang kita tunggu je sampai kita punya bawang merah jadi masak betul-betul ya. Okay, sekarang kita punya bawang merah pun sudah masak. Dah lembik-lembik dah. So, sekarang masanya untuk kita nak masukkan paste halia dan bawang putih. Masuk je lah secukup ya. Mak Fatimah dah masukkan 4 sudu besar. Sendok besar ya, bukan sudu. Okey, lepas tu kita kacau-kacau sikit. Lepas dah kacau-kacau tu kita nak masukkan bahan-bahan seperti tomato, daun pudina serta daun ketumbar ya. And then kita kacau-kacau. Okey, lepas dah kacau-kacau tu kita nak masukkan bahan-bahan yang lain seperti serbuk cili babas punya ya. Masukkan secukupnya. Okey, faham? Alright. Sekarang kita kacau-kacau dulu. Biarkan dia masak dulu and then kita nak masukkan dua jenis serbuk yang kita blend ya masa pertama sekali tu. Okey.
So masuk je dua jenis serbuk tu, and then kita kacau-kacau ya. And then lepas dah kacau tu, kita masukkan the main ingredient of the day, iaitu kambing. Okay, masuk je separuh dulu, and then kita kacau-kacau. Lepas tu, and then kita masukkan lagi separuh ya. And then kita kacau-kacau, gaulah sampai dia punya masala semua tu akan campur sebati ya. Okay. Baik, sekarang jom kita tunggu sampai dia naik panas dulu. Lepas dah naik panas tu, kita masukkan secukup air ya, supaya daging kambing tu akan jadi masak betul-betul. Okey. Okey, sekarang kita dah campur-campur sikit, and then kita biarkan dia mendidih ya selama beberapa minit lah. Ha, dalam setengah jam macam itulah. Okey. Okay, letak aja api dalam maksimum, and then biarkan mendidih selama setengah jam tu, and then kita boleh ambilkan kita punya daging kambing ya. Alright, sekarang kita nak buat apa? Kita nak pisahkan ataupun asingkan kita punya daging. So kita ambil je daging daripada periuk tadi menggunakan alat penapis ke ataupun sendok macam lubang-lubang tu lah. Okay, lepas dah ambil tu, kita masukkan santan, kelapa serta yogurt, yogurt asli ya. And then kacau-kacau. Lepas dah kacau tu, sekarang kita kena kira kita punya air, berapa cawan air ada dalam kuah tadi ya. Kenapa kita kena kira? Kerana bila kita kira air, beberapa itulah kita kena masukkan cawan beras ya. Okey, lepas tu kita masukkan buah kismis, daun pusina serta daun ketumbar, dan masukkan secukup cili merah lah, sikit lah untuk decoration ya. And then kita masukkan serbuk rempah yang kita blend tadi ya. And then masukkan secukup garam, and then kita kacau-kacau ya. Okey, sekarang kita biarkan dia panas sikit dulu, and then kita kena masukkan beras lah. Okey, jangan lupa untuk masukkan cili padi kampung ataupun cili padi lah. Ah, kita kena blend-blend sikit, and then kita masukkan ke dalam periuk ini ya. Okey, sekarang kita kacau-kacau. Lepas tu jangan lupa untuk rasa dulu ya, cukup garam ke tak, cukup pedas ke tak, ah, macam tu. Okey. Okey, last kali kita masukkan serbuk lada hitam sikit eh, baru dia akan tambah ke rasa pedas macam tu. Okey. Okey, sekarang kita biarkan tutup. Lepas dah tutup tu, kita buka balik selepas 15 minit. Tibanya masanya untuk kita nak masukkan beras basmati ya. Kita menggunakan brand Kohino beras basmati. Okey, lepas nak masukkan beras tu, kita kacau-kacau, lepas tu tutup pula guys. Dalam setiap checkpoint tu, korang kena bukakan periuk and then kacau-kacau sikit lah. Kenapa kita kena kacau-kacau? Baru dia takkan hangus di permukaan bawah periuk itu ya. Okey, sekarang kita punya biryani pun dah hampir siap. So sekarang kita nak buat apa? Kita masukkan sedikit ghee sikit, and then kita kacau-kacau, tengok beras kita dah masak macam 70% dah. Lagi 30% je nak kena masak. So kita kacau-kacau dulu ya. Okey, kita kacau-kacau. Memang keras betul guys, kerana dia banyak barang doh. Takkanlah simple nak masak untuk 80 orang. Ha, suara pun tak macam biawak. Ha, so nak buat apa? Lepas dah kacau tu, kita masukkan minyak masak cak cubi biskit. Barulah dia akan shiny-shiny. Lepas tu dia punya bau pun sedap gila. Ha, tengok lepas dah tutup tu, kita punya biryani kambing dah siap guys. Sekarang kita kacau-kacau sikit. Lepas tu kita transfer lah ke dalam satu periuk kecil lah, untuk kita nak serve kepada para-para family kita orang. Ha, gitu. So kita dah kacau dah. Sekarang kita transfer ke dalam satu mangkuk besar, and then kita boleh makan. Enjoy guys. Korang mesti kena cuba biryani kambing ini ya. Mamak style. Memang padu, memang sedap. Ha, raya-raya nak beria-ria, makanlah biryani kambing ini serta raita dengan side dish-side dish yang lain ya. Ayam goreng lah, raita lah, apa-apalah. Okay, selamat mencuba ya. Bye guys. Ini adalah bonus nak tengok merch. Macam apa ni? Ini macam bazooka. Dia macam machine gun bazooka. Pom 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 macam tu ya. Ha, sama hari raya Aidilfitri, Mahazahir dan Batin ya guys. Wow, so colorful. Okey, jika anda suka video ni, jangan lupa tekan like, share dan subscribe. Jumpa lagi minggu depan. Bye guys. Assalamualaikum. Love you all.